Okay guys, untuk sekarang ni aku nak pasang dulu piston ring. Aku menggunakan piston ring Japan MPR, ataupun kalau korang boleh cari AK ke TP ke, itu antara ring-ring yang aku punya favourite lah, MPR, TP ataupun AK. Dan piston aku menggunakan piston art Japan. Kalau tak ada piston art, kalau boleh pakai piston top ataupun piston apa lagi ya, brand tu lah kot yang aku selalu pakai, antara dua lah, piston art dengan piston top. Tapi aku lebih suka pakai piston art lah, dia lebih kurang macam cutting original Yamaha. Okay guys, ini antara perkara wajib yang aku perlu buat mana kita kena ukur dulu dia punya gap, okey, dia punya end gap piston ring ni sama ada menepati syarat ke tak. Okey, kita masukkan piston ring baru dan kita tolak, kita akan tinggalkan 1 cm sebelum top. Alright, dan aku akan ambil filler gauge sama ada dia menepati syarat ataupun tidak. Ni antara perkara wajib tak kira lah korang main 2 stroke ke 4 stroke ke, tu memang kena ukur guys. Alright, mantap. Okay, so makna ring ni memang ok lah. Kita test untuk second ring ni pula. Ok, masukkan piston, tinggalkan dia 1 cm sebelum top dan kita ukur pakai filler gauge lagi sekali. Alright, dapati syarat guys. So ni antara perkara wajib korang kena buat sebelum korang nak pasang piston ring. Okay, memang korang kena wajib buat. Kalau tak, itulah sebabnya ada jam panas lah, apalah. Kadang-kadang apa yang dikeluarkan barang daripada kilang tak semestinya tepat, jadi korang kena ukur lah. Takut ukur dia tersilap ke apa kan. So tu antara perkara rutin aku sebelum aku nak masukkan piston baru kepada blok ni. Jadi jom kita pasang dulu piston ring. Dan kat sini korang, piston ring ni korang jangan tersilap Untuk piston ring ni dia ada mark kat sini. Okey, ni yang gelap sikit ni dia duduk kat bahagian atas. Okey. Dan dia punya warna kelabu ni duduk kat bahagian bawah. Sebab bahagian warna kelabu ni dah tulis second ring. Okey, dah tulis nombor 2 kat sini. So tulisan ni mestilah menghadap ke atas. Alright. Dan kita letak minyak dulu guys. Bagi mantap sikit, mantap. Okey. Piston. Pasangkan second ring dulu. Pasang di bahagian paku dia. Alright. Dan kita isi minyak sekali guys. Okay, buat pasang piston ni apa semua jangan terlekut guys. Okay, pasang letak je minyak. Alright, dah isi minyak di bahagian ni dan kita minyakkan juga bahagian blok ni. Sebelum ni memang aku dah minyakkan pun blok ni. Kita minyakkan lagi sekali. Blok original terbaik guys, memang terbaik. Okey, macam biasa lepas kita dah apa semua, jadi kita nak pasang piston dulu guys. Pasang piston dulu guys. Okey, piston pin ni aku menggunakan TKRJ juga, Japan. Alright, kita buka dulu. Kita dia kat sini.
Yamaha satu lagi tu. So kalau korang tak ada benda ni, korang boleh beli yang double R juga, sama je. Mantap. Mantap. Okey, perkara seterusnya, ini special sikit guys. Perkara seterusnya, okey. Perkara seterusnya aku nak pasang piston clip ni. Piston clip ni aku dah banyak kali kena guys. Aku nak potong dulu ni. Okay, piston clip ni memang kena potong. Sebab kalau korang tengok tajuk aku yang sebelum-sebelum ni, aku pernah kena aku punya clip aku tercabut. So eloknya korang potong lah, jadikan DC. Aku dah kena sekali, tobat lah, memang aku akan potong datang ni. Alright, potong. So bila kita dah potong, kita masukkan masukkan kat sini. Okay, masukkan sini. Alright, pastikan dia masuk betul guys kat dalam longkang dia tu. Okay, check balik, double check. Okay, pastikan dia tak terkeluar. Baik, mantap. Okay, dah masuk piston clip belah sana. Okay. Ni bearing ni kita dapat sekali dengan road yang waktu kita beli tu. So kalau tak payah kata-kata nak beli binatang ni, memang dia dah ada bagi sekali. Letak je kat sini. Alright. Okay, sekarang kita buat proses top set dulu. Jom. Okay guys, macam biasa, demi keselamatan anda semua, tutuplah surat khabar supaya benda ni tak tercabut. Alright. Okay. Pusingkan dulu. Tak nampak pasang klip dia dulu. Klip. Biasa klip ni pun aku potong juga supaya demi keselamatan guys. Kita pasang, masukkan.
piston pin ni terlebih ya guys. Piston pin ni terlebih daripada longkang dia. Dia menutup longkang dia. Tak apa, kita grind dulu. Kita pakai grinder dulu. Okay guys, untuk piston pin tadi aku dah grind. Aku grind supaya dia punya longkang untuk pin tu boleh klik tu boleh ni lah, boleh masuk. So kita masuk lagi sekali. Macam aku cakap tadi ya, tak semestinya apa yang kilang keluarkan tu dia terbaik kan. So tak nak korang kena modify lah. Nak kena touch up lah, bukan modify, nak kena touch up. Macam tu lah main barang lama ni. Tak ada benda yang tak kena mudi. Semua kena mudi. Sikit je. Pin tu nak masuk pula. Sikit. Okay guys. So bila dah masuk, kita check klip dia sama ada masuk kat tempat longkang dia betul ke tak. Alright, masuk cantik. Okay, ngam. So bila dah masuk, okay, bila dah masuk kita pasang lah. Proses pemasangan untuk top ni. Alright. Tangan kutu Alright. Letak guys. So kita buat proses pemasangan blok pula. Ada aku gambar sikit. Aku lebih suka letak gambar sikit ni di bahagian baluan air ni lah, supaya tak ada sebarang kebetulan Ada lain tak pun, bahagian tempat laluan air ni je takut dia air masuk blok. Belum dah, enjin dah berpuluh tahun. Tak nak kena cover sikit-sikit lah. Gambar sikit, tak je gambar sikit kat sini. Tak pergi pun. Itu di bahagian sikit. Dan sama juga
tak nak dia bocor, kita letak sikit dan kita pasang blok ni guys. Okey, pasang. Mantap. Mantap guys. Mantap. Okey guys, macam tadi aku dah gosok pun pakai ni. Senang je kerja. Senang punya kerja. Kau masuk je benda ni, tak pasir, lepas tu korang tembak dia. Okey. So ni antara clearance dia lah. Okey. Kau buat macam ni untuk bush single o-ring. Okey. Untuk bush single o-ring aku jadikan dia clearance 0.04 hingga 0.06. 0.06 lah. Itu tadi aku dah set 0.06 dia punya clearance dia. Alright. So jom kita pasang dulu overhaul.